Gak digaplok. Nangekil ke. Kinakal kan dihanap, Cok. Kinakal kan kubedog. Kinakal kan. Nah, kita kelan. Nah. Siap. Alah anjing butut nak murag. Pancit dia. Gua digaplok. Nangekil ke. Kinakal kan dihanap, Cok. Kinakal kan kubedog, kinakal kan. Tah, ceklan. Tah. Gitulah. Ya bang, gimana bang? Sok. Oke. Oke lah. Sim. Diam bang. Hah. Ini timur lagi sih murah. Bakal wangi. Ayangan hiji bi teh. Hah? Janon ya bi kana ieu. Di luhur dan iya janon gitu ini. Oh si Agil mas kan sakit kembarnya mas lihat bertani sama iya kena bangunnya lain kena iya. Oh luhur ini gitu.
Turun. Kan di jalan, Om. Om. Kan di jalan mesti tadi. Hulunya tadi. Hmm? Kenapa? Jatuh. Cih, jatuh. Cing, Bip. Anjing. Tuh. Cih. Ngincet tuh daya kayaknya, Pak. Kalur. Nanti. Pip, kembali tuh, Pip. Entar kelapa, Anjing, kelapa. Ah, anjing. Sudah lompat.